Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Nama saya Hindun Haji Ismail. Itulah penyakit buasir. 6 tahun. Darah tinggi, kolesterol tinggi sampai terkeluar dekat mata dua-dua. Sakit lutut. Kebas seluruh lengan, itu disebabkan kata dah menopause. Tapi dengan SNE, Kak Teh pulih sepulih-pulihnya. Kak Teh ibarat rasa macam gadis. Dengan penyakit buasir, Kak Teh ambil sebiji SNE, Kak Teh sapu. Dengan sebiji aja, Kak Teh sapu, masukkan. And then ada lebih lagi, Kak Teh sapu the whole part. Cantik. Dia tak ada kendur-kendur, dia tak ada kecuk-kecuk, tegang macam baby. Kebas seluruh lengan, Kak Teh ambil atikadin. Kak Teh makan 3 biji, ke 6 biji lah, 3 biji malam, 3 biji pagi, 6 biji sehari. Ulat kaki, kaki Kak Teh berbau sebab Kak Teh kerja pakai boot 20 tahun. Kak Teh cuma sapu juga, SNE, Kak Teh sapu. Sapu semua kaki belum tidur, dia punya gatal tak sakira lah. Bila Kak Teh sapu dengan kulit-kulit kaki Kak Teh pun cantik. Jadi, masalah menopause dah tak ada masalah, kolesterol pun dah tak ada, dah okey. Darah tinggi pun dah normal, buasir pun dah baik sebaik-baiknya. Kak Teh bahagia sekarang dengan SNE, Kak Teh makan Atikadi, SLT. InsyaAllah beauty skin. Kak Teh ucap terima kasih SNE, terima kasih.